Assalamualaikum, welcome back to my channel. Aku Faiz, and pada hari ni aku nak buat something yang aku dah janji dengan diri aku sendiri like 7 to 8 months ago. So hari ni aku baru nak buat. Apa yang aku nak buat adalah room tour, tapi sebelum tu aku nak bagi tu secara overviewnya. Bilik aku dapat ni adalah bilik master. And kenapa aku pindah dekat sini, sebab previously aku duduk dengan makcik aku, and bilik makcik aku agak kecil and aku tak ada tempat untuk buat shooting ataupun tak ada tempat untuk aku buat editing yang selesa. So that's why I choose to move out. And aku buka mudah ramai. Berminggu-minggu aku cari, weeks by weeks, days by days, aku cari tak jumpa. But then one fateful night, aku buka, dia macam something iklan yang baru upload. Aku buka, aku terus DM, cakap esok aku nak riki tempat. Aku nak tengok bilik. And nak nampak semua okay, parking ada, harga pun sangat murah untuk bilik master, parking, elektrik dan juga air. So I decide to move in bulan 3 this year. Bilik yang aku dapat adalah bilik master, fully furnished. So bila aku cakap fully furnished, that's mean aku tak dapat nak buat apa yang aku research, which is aku buka Pinterest, Google, nak bilik tu, nak bilik ni, nak design macam tu, design macam ni. So aku tak dapat nak buat. So tapi kenapa aku setuju untuk pilih bilik ni, sebab ada corner ni, this corner yang membuatkan aku macam that's it, this is my room. Sebab aku berimpian kalau aku ada rumah sendiri, nanti aku nak buat satu bilik yang dipanggil my man cave. So this is like a mini man cave, a cave corner, you can call that maybe. So yeah, without further ado, let's get into it. Kita start from pintu lah kot. So kita akan start dengan pintu, and of course dekat setiap pintu bilik lelaki akan ada penyangkut seluar. And daripada bilik aku ni, kalau ke belah kiri akan nampak toilet dulu. So this is my room. I'm so sorry about the mess. So belah sini ada katil single, not super single. Dekat bawah ni ada, aku buat storage. Mula-mula agak messy, tapi aku beli this 3 box. Ada 1, 2 dan juga 3 atas lemari tu. Dalam ni ada things yang aku simpan, contohnya macam toiletries, plastic bag, kotak-kotak, buku-buku, and things yang jadi supply untuk aku hidup dalam bilik ni. Ada extension, of course kena ada extension tepi katil. Dan dekat sini ada dresser. Ada dresser, yes. So ada side lamp. So yang belah sini pula like mine, pomade, deodorant. Lepas tu ada juga benda ni, sebab ya, dia boleh duduk si seorang-seorang ni, PKP pula, because beli barang Shopee. So we need this one untuk spray. Nampak tu, kills the COVID-19 virus. Ya, kita tak tahu kan. So kat atas ni tempat letak kunci, dompet and all that. Atas ni tak tahu letak apa, so aku tak gambar. Tempat sangkut, I'm sorry about this messy. Ini laundry bag. And bawah ni ada spritzer mini dispenser. Awal-awal je aku pakai, sekarang ni aku dah tak pakai sebab aku rasa lagi better aku isi air. Macam tu je aku buat. So gitar, aku belajar, aku berimpian nak belajar gitar. And dekat sini sebenarnya kosong. So aku decide untuk letak something kat sini. Asalnya aku nak buat letak gambar banyak-banyak, but then it's too hassle untuk buat benda tu. So aku just decide untuk letak benda ni je. And sini ada aku punya almari, wardrobe. Atas ni segala kotak yang aku unboxing, segala barang-barang daripada Shopee. So kotak-kotak yang aku rasa kalau aku nak pindah, aku nak pakai, aku letak, aku akan simpan dalam ni. Atas tu kotak PC. So kat bahagian ni quite messy, I'm so sorry, sebab aku dah tak ada tempat nak letak. Sini adalah tempat bag actually. Bag gym, bag travel, bag packers, bag komputer lah, bagai semua. And tempat aku letak sangkut sejadah dan sarung. And juga tempat-tempat untuk aku letak barang-barang shooting. So ada lighting, tripod lah, bagai semua. So, kipas aku letak kat sini sebab kawasan aku ni, aku duduk agak berbukit, so dia sejuk. So aku tak jauh sikit daripada katil. Yang ni, ini adalah Galaxy Light.
So aku akan tunjuk lepas ni. This one this one ring light, tapi jadi penyangkut tuala juga. So this one is my favorite section of this room. Macam korang dapat tengok sekarang ni, bagi satu vibe yang okay, this is the time to edit the video, this is the time to shooting. Inilah kawasan dia. Ruang ni juga sebenarnya kosong macam dekat yang belakang tu, tapi aku sempat untuk buat apa kata print poster and all that. And then this one aku dapat waktu intern dulu from my supervisor. If the plan doesn't work, change the plan but never the goal. So dekat sini aku letak PC dekat corner ni macam ni. Aku beli dekat Shopee je, L punya meja. And kerusi gaming, this one of the cheapest kerusi gaming that I found in Shopee. Sangat kukuh benda ni. And aku letak selimut IKEA. Bila benda ni bergetar, that's mean it's a dust magnet. So aku letak ni, so aku tak perlu nak sapu dust every time kan. Kat sini aku lekatkan soundproof. So ni pula aku tampal this frame. And dekat sini tempat rahsia guys, tempat rahsia. All the pantry, all the equipment aku letak dekat sini. Also dekat sebelah sini pula ada extension and all the tempat charger. And disebabkan rumah tak ada wifi, so aku beli broadband. And dekat sini pula bahagian-bahagian yang dimana aku letak segala macam hard disk, segala macam pen drive, segala macam tempat-tempat memory disk. So ada juga yeah, sebab ada ruang lebih kan, so aku letaklah pinggan, mangkuk, bahagian semua. Okay, so tu antara sedikit room tour aku dekat sini. So sekarang ni aku nak tunjuk korang semua macam mana bilik ni kalau aku tutup lampu. It's gonna be galaxy. Let's go. So that's it. Itulah dia sedikit sikit je sebenarnya room tour aku untuk bilik ni. So aku better buat sini untuk hashtag simpan sini. So nanti aku pindah, nanti aku akan tunjuk lagi bukan room tour tapi house tour pula. Okay, so sebelum aku end the video, aku nak bagi tahu awal, kebanyakan barang yang aku beli dalam ni yang aku tunjuk tadi tu adalah semuanya daripada Shopee. Daripada lampu, daripada meja, daripada lampu atas meja, daripada PC desktop, semuanya daripada Shopee. And of course lah, kalau korang nak beli barang dari Shopee ni, korang kena tahu what's the step, what's the rules yang korang kena tahu untuk tahu barang tu legit ke tak kan. Of course lah, korang boleh tengok dekat internet cara-cara untuk tahu barang tu legit ke tak. Yes, and that's it. Aku akan tuliskan link dekat bawah semua barang-barang yang aku tunjuk tadi dekat bahagian bawah ni. And kita akan jumpa lagi in next one. Aku janji aku akan buat video every week, walaupun maybe ada beberapa orang je yang tengok, but untuk my own video journal, this is it. Thank you guys kepada yang baru je dengar my channel. Thank you guys kepada yang baru tengok video ni. Jangan lupa untuk please tinggalkan like, tinggalkan komen and juga subscribe. It's free guys, it's free. And kalau korang nak aku subscribe back, just tulis kat bawah. Don't worry, I will subscribe back. So aku tak nak buat video ni panjang-panjang. Kita akan jumpa lagi in the next one.